Angga kaki tak kembang bang. Sebelah bengkok. Sebelah tu bengkok. Bengkok lah. Lianya. Turun. Lianya. Lihat. Nah, kami mau micit di batok ah. Kembang tu. Tok yang sakit. Ianya. Cek lagi, Bang. Nah, hilang kembang. Dah sedikit sakit. Ada lagi kah? Kurang. Ada ringan gitu. Lepas nafas. Ianya. Terbuka juga akhirnya. Ngam sih bang. Tarik nafas bang. Udah nyaman tengah? Ada kurang? Good. Aduh. Jangan lupa insurans. Insurans jangan jauh. Ya. Lama gila dah bengkok. Aduh. Lama dah tu. 4 tahun. Aduh.